berkaitan dengan at-tayyibuna lit-tayyibat, tayyib Quran. Sunnatullah alam ini apabila si suami itu baik, Allah akan menguniakan isteri yang baik. Itu sunnatullah. Dan terkadang Allah keluarkan faedah itu, Allah bagi ujian. Suami baik, isteri pula nakal. Kadangkala isteri baik, suami nakal. Itu keluar daripada kaedah umum tadi. Kaedah umum yang berlaku dalam alam ni, yang tu yang kita nampak kebanyakan, yang saya sendiri nampak dengan permasalahan masyarakat yang banyak. At-tayyibuna lit-tayyibat, suami yang baik, isteri yang baik. Alhamdulillah, macam itulah yang kita nampak. Bila Allah nak uji, dia keluar dari kaedah umum itu. Ada tak berlaku? Akan berlaku. Antara ujian yang paling besar sekali yang tak dapat at-tayyibuna lit-tayyibat siapa? Nabi Nuh alaihissalam.